antara bahan-bahan untuk mi kicap ni dia, mi. Ha, hero kita lah. Boleh juga pakai yi mi ataupun mi segera terpulang. Macam saya pakai mi kuning lah. Ha, sebab apa? Mi kuning ni murahlah sikit kan. Kalau yi mi tu dia satu pack dah RM2 lebih kan. Nak makan sikit je. Okey, kita ada sawi. Sayur-sayuran memang kena. Ha, dah awak cakap. Tadi dah makan apa tu? Cakap kaki ayam tak ada sayur. Yang ni ada sayur, sawi dia. Lepas tu kita ada cili padi. 3 tangkai. Bawang putih, 2 ulas dan bawang besar. Nampak bahan-bahan dia simple je. Ada juga yang saya tak beli sebab apa dah ada dekat dapur, pakai balik je. Ha, senang. Nampak penjimatan kat situ. Bukan takat minyak je kau isi boleh jimat. Ha, kau masak sendiri pun boleh jimat. Ha. Alright, mula-mula nak buat apa? Kita potong dulu sayur-sayurnya. Ha. Senang je sayur dia. Kita tak nak batang dia, kita potong. Sayur ni sebenarnya kita nak celur tau. Ha. So, tak payahlah nak potong dia kecil-kecil kan, kejap lagi hilanglah pula. Ha, selalu kau orang pergi makan kat kedai apa, nasi ayam ke kedai Cina ke, ha, mesti makan-makanan Cina Muslim mesti ada sayur ada macam ni. Ha, sayur sawi pendek sebenarnya. Dia dah potong dah batang yang panjang tu. Bukan apa, batang tu timbang berat, tak boleh nak ni pun, tak boleh nak makan pun. Ha, kau potong macam tu je. Simple je. Siapa nak sayur lebih, bolehlah pakai 7-8 kebun. Ha, kalau tak cukup lagi, pergi rembat dekat ladang kalau ada. Kau nak best lagi, dekat Cameron Highland. Oh, sebut pasal Cameron Highland. Kalau dapur bujang buat kat Cameron Highland, sedap juga. Bukan apa, boleh kutik-kutik sayur. Kan? Bos. Cameron Highland, bos. Nampak, minta sendiri tu. Minta dapat, tak apa. Minta tak dapat, padan muka aku. Ah, nampak, kejap. Sambil-sambil je. Dah cakap-cakap, pak-pak-pak, potong dah siap. Alright. Kita potong bawang. Bawang ni kita nak potong dia. Inilah, apa orang cakap? Nipis-nipis, halus-halus. Sebab apa, yang ni kita nak tumis, nak buat dia punya kuah dia. Ah, nampak tu. Senang je. Fendi tak pernah ajar buat benda yang menyusah-nyusahkan. Ah, tak adalah orang cakap nak kena bake apa benda lah. Nak kena masak sampai 7 hari, 8 malam ke. Tak ada makna ni. Ah, bawang dah siap dah. Aku nak kumpul kat sini buat apa. Okey, potong bawang putih. Ah, bawang putih kita racik-racik dekat halus-halus macam tu. Sebab apa bawang putih ni kalau besar kita makan tergigit tak sedap. Ha, lagi satu lagi bawang putih ni sebenarnya kita tak boleh masukkan dia terlalu awal tau. Kalau kita nak goreng apa benda semua, kita masukkan dulu bawang merah ataupun bawang besar baru kita masukkan bawang putih. Sebab bawang putih ni kalau masukkan dia awal-awal, dia hangit nanti, dia hangus nanti, pahit. Ha, nampak tu tips yang saya bagi ni. Oh, nampak tu. Ni anak Cik Liza tu, jangan nak ni sangat. Jangan nak menyepan-nyepan rumah anak Cik Liza. Tolong mak kau masak. Ha, nampak. Saja-saja je petik nama orang. Bukan apa. Sekarang aku pergi rumah korang tengok bersepah-sepah kan. Tak ada maknanya. Ajar anak kita masak. Ha, lagi bagus. Cili padi kita potongkan dia panjang macam ni. Ha, nampak aku popet-popet lupa nak cakap ni apa benda. Ni nama dia cili padi. Eh, itu je. Ha, tiga tangkai je. Dah siap dah semua. Nak buat apa sekarang ni? Pergi masak ah. Jom. Nak masak mi kicap. Senang je. Dia tarik mi kicap. Kita panaskan periuk dengan sedikit air. Ha, macam kita kukus ayam kat tadi tu. Kaki ayam tu. Sebab apa yang ni kita nak celur. Eh, nampak eh? Eh, aku pergi tutup api pula. Ha, amboi. Kan? Sebab apa? Kita nak celur sawi ni dulu. Kejap lagi air panas, kita celurkan sawi. Lepas tu, sambil-sambil tu kita dah boleh buat kuah kicap dia. Kuah kicap dia sebenarnya banyak jenis. Ada orang letak minyak bijan, ada orang letak minyak zaitun. Macam-macam jenis minyak kan, untuk menaikkan bau dia. Tapi kita set bajet, kita pakai sos tiram, sos tomato dengan kicap. Cukup. Dah, tak payah nak lebih-lebih dah. Alright, panaskan kuali leper kita. Kuali leper kita. Masukkan sedikit minyak untuk menumis. Kejap dia. Tak usah mana. Memang paling-paling simple. Kalau korang tak tahu buat, ya Allah. Tak tahulah. Nak pula awek-awek. Kan? Anak-anak dara. Anak kahwin tapi tak tahu masak. Ha, ni makanan dia. Masak dekat laki hari-hari laki korang. Terpikat. Ha, dah terpikat tu pandai-pandailah korang. Ha, nak buat apa? Kita masukkan bawang yang telah kita potong tadi. Ha, nampak macam tak panas tapi kat sini memang panas. Ha, alright, masukkan bawang. Kejap je, tak lama mana. Kita bagi dia agak-agak layu, lepas tu masukkan bawang putih. Lepas tu kita boleh masuk sos-sos yang lain. Senang je, kita mainkan sos dia. Ha, mainkan sos dia, nampak tu cara dia tu. Belagak gila. Kita guna sos je. Oh, lama ai. Brother ni. Masukkan bawang putih. Kacaukan dia. Supaya dia tak hangus. Pak, baru nak naik dia punya apa. Huh! Baru masuk bawang. Bau dia. Dari Kelana Jaya. Dah sampai dekat Putra Jaya. Huh, nampak. Menipu je tu. Alright.
Alright, dah agak dah layu dah macam tu. Pelankan sikit api, kita nak masukkan apa? Kita masukkan sos tiram dulu. Agak-agak je. Ah, macam diorang buat ni ada juga diorang masukkan apa yang tadi saya cakap? Minyak bijan. Ah, pun boleh. Sos tomato. Sikit. Agak-agak je. Ha, sikit agak-agak je. Kan? Kicap. Ah, nama pun mi kicap. Ah, ni makan dia kicap. Nampak dia tu. Masukkan cili. Cili padi nak rasa pedas. Nampak. Dia dah nak pekat dah. Kita masukkan sedikit air sebab apa? Kita nak dia masak lama bukan lamalah agak. Kita renih dia agak lama sikitlah sebab apa? Nak bayi dia keluar dari apa? Enzim. Oh, nampak sangat aku nipu. Nak keluarkan apa? Rasa pedas cili tu, nak keluarkan rasa bawang dia tu. Alright. Cantik. Memang cantik. Mi kicap nama pun mi kicap. Aku tak boleh tengok-tengok kicap benda macam ni. Bukan apa. Kadang-kadang kita lapar nasi, goreng telur, tak kicap pun dah cukup dah. Memang terbaik. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Macam biasalah kena ada gula garam. Bukan apa sebab dia masin. So aku masukkan gula sikit. Macam biasa confirmation kita, gula dengan garam untuk penambah rasa, bukannya perasa tiruan. Alright, garam sikit. Black pepper, macam biasa, masukkan sedikit. Sebut lada hitam. Penaik rasa dia tu. Nampak? Dah mendidih dah. Kejap je. Tak lama mana pun. Biarkan dia masak situ. Kalau dia agak nak kering, kita tambahkan air. Tambah air sikit. Kenapa? Kan kejap dia kering. Susah pula. Kita punya air dah pun mendidih. Nak buat apa? Ni dia, sawi. Masukkan je semua. Apa tu jatuh? Jatuh buang je. Masukkan sawi. Secelurkan sawi tu kejap. Sementara tunggu kita punya apa tu mi tu masak. Mi tu masak, kuah untuk mi tu masak. Nampak ni tercelurkan. Terbalik-terbalikkan sawi tu apa jadi? Alright, sawi kita jangan terlampau lama sangat. Dah agak masak dah sebenarnya. Sebab apa? Batang tu pun dah lembut. Nampak tau. Dah picit dah terpenyek-penyek dah. Color pun dah bertukar daripada hijau. Ni tadi dah hijau-hijau tua dah. Nampak tau. Dah boleh angkat dah sebenarnya. Angkat je. Letakkan je atas tu. Nampak tu. Teruskan air dia. Alright. Apa jadi dekat kita punya kuah kicap kita? Nampak. Dah nampak agak dia kepekatan sikit. Bagus. Memang macam kita nak. Amboi. Sayur kita memang terbaik. Duduk kau kat situ. Termasukkan mi. Kuning. Kalau ada yimi masuk mi. Kalau nak pakai kuih tiaw pun boleh. Nak pakai mihun pun boleh. Tapi mihun tu kena rendam dengan air panas dah sikit. Tak pun rendam dengan air. Barulah dia boleh apa? Macam cakap. Lembut. Nampak aku mi kacau je. Tu nampak. Mi kicap tak? Sebab apa? Dia dengan kicap. Dengan kuah kicap. Memang nampak macam mi kicap. Kita gaulkan dia kejap supaya dia lembut. Kenapa? Tak ada korang makan kejap air keras. Nampak dandan kuah dia pekat. Memang sedap. Mi kicap. Sepulang ada bajet lebih nak letak ayam boleh. Nak letak telur pun boleh. Nak letak udang pun boleh. Macam kita bajet lah kan. Macam biasalah. Fendi kalau tak bajet. Bukan apa bujang nama dia. Nampak dah pekat dah tu. Memang terbaik. Memang macam kita nak. Mi dia pun agak-agak jangan lembik sangat. Kejap, biar dia kejap dalam seminit dua. Bukan apa, mi tu kalau ada lembut, kita boleh tuangkan dekat atas sayur ni. Biar sayur dia duduk bawah, lepas tu tuangkan mi. Memang menarik. Kejap ya, nampak dah nak kembang. Kejap ya, tak lama mana. Sebab apa, mi kalau kena air panas, kejap ya dia kembang. Sebab tu saya tak celurkan tadi. Kalau saya celurkan tadi, lepas tu saya masukkan dalam ni, dia dua kali kembang. Daripada saiz M jadi L, L dah jadi double XL. Ambil engkau. Alright, dah masak dah sebenarnya. Tak payah nak lama-lama sangat. Sebab apa kuah tadi pun dah masak lama, dah mendidih baik punya. Tutupkan api. Ni dia. Tuangkan je atas dia macam tu. Okey, tu dia. Mi kicap. Senang je, Om Jang. Tak susah mana pun nak buat. Alah ruginya kalau korang tak try buat. Apa lagi? Masak sendiri. Bahan pun dah tahu kan? Rugi kalau tak buat.